Selamat pagi murid-murid. Mari kita belajar huruf R. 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 Keluarkan buku taska ABC buku bacaan 2. Buka muka surat 10 dan 11. R. R. Rumah. R U R U M A H mah. Rumah. Ini rumah. Rumah ialah binaan tempat tinggal manusia. Kita semua tinggal di dalam rumah. Rumah. R U R U M A H mah. Rumah. Terdapat beberapa jenis rumah yang kita boleh nampak di Malaysia. Seperti rumah papan. Ini rumah papan. Rumah pangsa. Rumah banglo. Rumah teres. Kondominium. Dan banyak lagi. Setiap rumah dibahagikan kepada beberapa bahagian seperti ruang tamu, bilik tidur, bilik air dan dapur. Kenal pastikan bahagian yang tertinggal. Kemudian tampalkan pelekat gambar. Surihkan huruf R. Kemudian tampalkan pelekat huruf dalam petak. R. R. Sekarang kita akan buat buku aktiviti 2. Buka muka surat 10 di kampung. Surihkan rumah. Kemudian warnakan. Surih dan tuliskan huruf R. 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 Tuliskan semua huruf R. Buka muka surat 11. Bulatkan 3 perbezaan yang terdapat dalam gambar B. 1. 2. 3. Warnakan huruf awal yang betul. Rumah. R. Warnakan huruf R. Terima kasih murid-murid. Itu saja untuk hari ini. Jumpa lagi.